Okey, hari ni hari apa dek? Hari Sabtu. Kita nak pergi. Eh, kenapa macam tu ah? Kenapa macam tu? Kita nak pergi zoo. Oi. Yeay, kita nak pergi zoo. Nak tengok dinner. So, dia sebenarnya tengah tengok pempen. Tu yang muka dia macam tu, tak boleh ubah. Eh, tapi lubang hidung lah. Lubang hidung lah. Lubang hidung. Lubang hidung. Dinosaur. Mana kipas tu? Tengok, tengok mainan, tengok. Mana mainannya? Tu, mainan. Oh, ni mainan. Oh, pinjam boleh? Boleh. Tak boleh pula. Eh, tu kenapa pula ni? Nampak papa lah. Nak tengok siapa? Eh, Ninan ni kenapa papa. Ketawa ni? Ninan ni papa lah. Terima kasih. Okay, dah jom masuk. Okay. Nak masuk dah ni nak daftar. Mana zoo? Wah. Oh, dah sampai zoo. Bunyi cermin mata ni. Tanya kak, tanya kakak. Nak tengok bila tahu. Kita nak tengok dinosaur dengan haiwan-haiwan air. Lagi? Itu je. Itu je? Itu je tahu. Pusing, pusing. Kita dah sampai. Dia buka pukul apa ni? Dia buka pukul 11. Lepas tu? Kalau siapa belanja ni? Oh, kadang-kadang orang bingit. Mama bayar. Mama bayar dah, jom. Ada. Jom. Kita sekarang dah masuk dekat zoo. Sekarang tengok tu. Tengok ada burung. Ada burung. Burung kakak tua dengan burung. Tak tahulah burung apa. Mama. Mama. Sekarang kita kat mana? Sekarang kita kat zoo. Wah. Wow. Tu. Itu tu warna merah tu. Dek. Tu. Mana burungnya? Tu ah. Tu. Ya. Wow. Aku tu. Betul, burung. Ih, terbang. Wah. Kapal terbang ni nampak. Cantik. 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 Eh, cantik. Cantik. Itu. Baik burung. Jom kita tengok sana. Jom. Jom ah. Suruh kereta The Toys. Dia sebenarnya ni datang apa ni? Dia binatang. Kura-kura. Tu. Tu. Bau tai. Tu jangka hayat dia? Jangka hayat dia apa? Baca. Ni. Jangka hayat hayat dia sampai 70 atau 90 tahun. Mak ai, lama je. Umur tu. Ya, dah, ni sekarang kita baru masuk. Belakang ni ada rusa. Rusa. Ha, eh. Rusa kan Aja? Kan rusa kan? Ha. Ada apa burung kan? Apa yang bunyi rusa bisel tu? Jom tengok. Ha. Sekarang kita nak masuk pergi tengok persembahan burung. Ya, virtual. Tengok dulu. Belum lagi. Tengok dulu. Dah ada mula. Nak tengok juga. Seterusnya, anda semua apa? Kita, kita tengok animal animal show animal. Dah ada gerak tadi. Kita kena dengar dulu. Tunggu dulu. Orang tu boleh cakap lagi.
Ahli benar berhenti dan menyerah hati ke dalam sini. Sementara pakar-pakar mengikat lain sedang tengok memburu ataupun mencari makan. Dan segini makan. Apa ya ya? Apa ya ya? Ataupun mencari mana ya? Serang-serang. Oh, di diri, di diri. Dan ini dari sini. The same thing. Oh, di diri. Mana tadi lari? It looks like. Oh, same as that. Paling sentri juga dapat mengusir sesuatu lah. Kerana itulah sentri juga ini berlari. Anda sebentar lagi. And there is it all you do right now. Ya adik, ya adik-adik semua ya. Ini tetap kekal juga ya. Aku sebelajar. Anda bisa berfai paling ini lebih besar ya. Kerana untuk menemui anak-anak. And there is all you do right now. Api nyari. Apa? Tapi nak pergi dinosaur. Apa ni? Tuah. Kita kena turun dulu. Tu ada kuda. Ada kuda. Dinosaur, dinosaur bukan kuda. Tengok tu dinosaur. Tu. Jom masuk. Dah cakap apa? Dah cakap dah. Oh, tu lah dia tu. Tak boleh ambil gambar. Ha? Tak boleh ambil gambar. Warning, tak boleh ambil gambar. Cakap apa? Oh, bawah tu yang terkas dia. Asalah. Tengok ni, tengok ni. Takutlah. Takut. Cakap apa? Papa, tepi papa. Dah, dah tunjuk dah. Tengok dah resau tu bergerak. Letak kat baju ni. Tak, kita dah
apa? Berpeluh eh. Berpeluh. Naik bukit ni panas-panas terik. Si Ara Zahin dah penat lah, pengsan. Dah nak pengsan. Suruh rehat lu. Ui, besarnya kambing ni. Tengok ni. Wow. Eh, banyak pokok keladi lah sini. Wah. Wah, tu keladi. Buat balik bagus kan. Pokok keladi pula. Ah. Ah, tu dinosaur. Buaya awak komodo kot. Ah, semput lah. Korang tengok belakang ni banyak gila. Ah, tu. Ni. Oh, lain macam eh. Oh, dia bergerak. Ni macam badak sumbu. Yang ni macam tapir. Tengok ni. Okey. Oh, betul exercise macam ni. Allah. Eh, adik jangan pijak. Ada Zain tepi ya, Zain. Bagi sini. Ya. Eh, takutlah. Bagi dia, tak ada pukul. Bagi situ nanti dia tarik. Dia nangis tu, dia nangis. Mana nangis? Ah, bagi. Anak. Bagi. Ke depan. Aduh. Imau mana Imau? Imau ke depan. Alah, penatnya nak apa ni. Penat. Ha? Ada panas ke? Harimau ni. Mana air? Air. Ini lah harimau, tapi harimau ni tak ada. Mana dek imau? Wah, hangat. Ha? Manusia. Harimau sebelah adik ni. Wah. Pegang dia. Sini. Sini cepat. Jangan dokong lah. Beli kan ambil kampung. Cepat. Wah. Mau tidur. Apa itu? Apa itu? Tutup. Nampak tak? Tu dia tidur. Tu. Nampak. Tidur. Tidur. Mau. Hei, mau. Buat apa tu? Apa tu? Anonnya. Anon. Tidur ye. Wih. Comel lah. Comel tak? Singa. Wih, ada. Tu. Bawah tu nampak tak? Besar. Besar. Tidur juga. Kecik. Tutup. Kecik dia. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bangun lah. Tidur lah. Arish ni. Nenek hati ya. Arish datang ni. Assalamualaikum. Okay, so sekarang kita lagi 2.5km nak habiskan perjalanan dalam Zoo Melaka. Makan tu. Makan apa, dek? Kolok, es krim. Adik? Arish, makan apa? Icha? Makan es krim. So, ni lah view dia. Tepi sungai tu, yang tepi sungai tu. Alright. Dia pergi depan.
Dia pergi kat cermin tu, dia panggil. Dia buat isyarat tu, dia pandai tu, Tak, ambil gambar dia. Mana je? Boleh? Okay. Kat atas sana. Siap je? Ni, apa sahaja? Jom. Ini apa? Okay, haa, dia suruh ambil gambar. Hai. Gajah ni nama dia Hana, umur 51 tahun. Ah, Hani. Hana ni. Okey. Kalau tu lepas tu yang ni 15 tahun. Anak kecil je 15 tahun. Ah, kecil je. Adik, sana so, tu baby. Sana. Okey, ha tu belakang. Gajah 51 tahun. Tu lah paling besar kot. Nampak tak? Ha. Dia kenyang lah. Ada agak lah. Meh. Okay. Habis lah dia hilang. Bye-bye. Dia datang. Okay. Oh, dia belanja belakang je. Ah, kenapa? Dia jatuhkan bom. Oh, itu besar tu. Ah, so belakang tu gajah tu dia... Dia berapa? 21 tahun dah? Let's go. Ha? Apa? Apa dia? Yeah.